daripada I Love Melaka Cars. Alamak. Kelang kabut dah. Okay, just give me a minute while I set up. Dah tak boleh jadi ni. Okay, sabar. Okay, Ravi, just hang on. Give me a minute as I set up. Because on this side, saya tak boleh buat berdiri. Saya kena tidur. Sekejap saya tengah adjust tripod lah. Adjust tripod sekejap. Bagi saya sikit masa. Saya adjust tripod. Tak boleh lah. Sudah salah, tak faham. Bagus. Hi everybody, sekejap Give me a moment, let me set up the other side. Saya tengah set up. Bagi saya 2-3 minit lagi Okey, kita cuba Saya cuba sama ada boleh ke tidak. Kelang kabut. Okey. Saya buat macam ni lah. Okey guys, apa khabar? Selamat malam. Saya kena adjust yang ini untuk ke jauh sedikit. Boleh ke? Saya cuba. Boleh. Boleh nampak jadi lah. Asalkan nampak jadilah. Boleh nampak Okay guys, can you all see me? Boleh tengok saya? Okay, semua boleh Apa khabar semua? Sihat? Okay. Sebelum apa-apa, saya nak bagi satu pengumuman supaya anda peka Seperti mana anda tahu, everyone, you know that harga minyak sudah naik RM120 US dollar. Mungkin hari ini lebih tinggi oleh kerana kawan kita kacau Russia Ukraine. So pada kawan-kawan, saya nasihatkan supaya kawan-kawan semua pergi isi minyak penuh. Okey. Saya rasa mungkin dengan dalam masa yang terdekat lah. Dalam masa yang terdekat apa akan terjadi? Minyak akan naik dan mungkin harga minyak kita pun akan naik. Hello, daripada UK We have friends from UK. Hello, Aisar Hanif. How are you? Thank you everyone for hanging around. So I will start answering question. Saya akan jawab soalan dulu. We have some questions being asked earlier, so I will answer the questions first. Hello people on TikTok. Apa khabar orang kat TikTok? Nampak tak saya? Okey, saya nak jawab soalan. Saya cuba banyak soalan boy. Jangan main-main. Okey, hello Alex, hello Chiet, hello Albert, hello Abah Ajib, hello Danish, hello. Let me just adjust this carefully. Not so good. Masih tidak begitu baik. Saya nak adjust lagi sikit. Boleh nampak saya ke? Can you see me? Can you hear me clearly? Boleh dengar dengan jelas tak, kawan-kawan?
Okey, saya nak jawab soalan daripada channel I Love Melaka dulu Okay, for friends, thank you very much for supporting us so far. And saya nak kata kalau tonton daripada channel I Love Melaka, sila pergi tonton di channel I Love Melaka Cast. Nanti sikit masa lagi saya akan bagi tahu kenapa kenapa. Just hang on as I adjust and find out the questions that you all have for me. Okay, I answer from the pernah ke jumpa saya tanpa mask? Kalau korang masa MC ada jumpa saya, inilah rupa saya tanpa mask Mana soalan? Soalan yang pertama. Okay, dari Ravi Maran. Among the city, which generation do you like and why? I think I like the latest generation because the latest generation has got better sound insulation, has got better handling, has got better engine and better equipment. Only thing I don't like is the design lah, Ravi. So the only thing that I will stay that will make me not buy a city is because of the design. But between Almera, City and Vios, now with Ativa in play, I guess I still choose the Ativa lah, because of the completeness of the package in terms of technology, in terms of performance, in terms of economical, in terms of petrol, economical, yeah. Okay, I haven't finished kawan-kawan kalau boleh sila isi minyak hari ni atau besok. Lepas pilihan raya Johor, saya rasa akan naiklah minyak. Jangan cakap banyak lagi. Ini soalan logik. Minyak dah naik sampai 120 US dollar. Dah tak boleh tahan. Satu kenaikan 1 US dollar, kerajaan menampung 410 juta. Betul tak? Dia subsidi lah. So, I've answered Ravi's question. Siapa-siapa yang ada soalan sila tanya. Bos, mana satu 4-wheel drive paling best dan mantap? Daya Juang, Encik Daya Juang 4-wheel drive dari segi apa dari segi pickup ataupun dari segi kereta seperti pickup, saya pilih kereta Navara sebab dia sangat-sangat sangat-sangat selesa lah. Kalau dari segi power, okey, saya bagi dia punya ranking Dari segi selesa, paling selesa ialah Navara. Kedua ialah JMC Vigus Pro. Lepas tu datang Mitsubishi, Ford Ranger, Hilux, Isuzu. Lepas tu Hilux. Hilux paling keras. Sekarang Isuzu pun sudah keras macam Hilux. Okey, bagilah like. Terima kasih. Jangan main-main. Okey. Siapa lagi ada question? Siapa ada soalan boleh tanya Saya duduk kat mana kat Melaka? Kat Malim. Saya tinggal kat Malim. Bincang pilihan raya. Saya tak main politik Okey, Ioniq 5 saya dah shoot semalam. Saya dah pergi ke Bangsa Shopping Center. Pada kawan-kawan dekat Kuala Lumpur yang minat kereta Hyundai, ada pameran dekat Bangsa Shopping Complex, BSC. BSC ada kereta Ioniq 5, ada kereta Kona Electric, ada kereta Hyundai Santa Fe, ada Grand Starex, ada Staria. Itu saja, 5 kereta. Video akan datang minggu depan lah. Saya belum sempat nak edit lagi. Okey, saya nak jawab soalan I Love Melaka. Lebih kurang semua dah jawab ni. Sekejap Okay, Alex asked me, want to ask if record video but got music, how to close the copyright? You don't monetize lah. You don't monetize, then you won't kena copyright lah, Alex. If you monetize, then you will kena copyright. Otherwise, you can go to under YouTube Studio. I think you can go and remove music. You remove music, your video is quiet lah. No sound, no picture. No sound with picture, sorry.
Okay, let me answer some question. Saya jawab sikit soalan daripada I Love Melaka Cast. Studio Osaka. Dari Jepun ke? Encik Studio Osaka Takashima. Hai Encik Rizwan. Muka tak nampak bro. Okay, nampak. Handsome tak? Why is it reconnecting this side? Maybe I should log out from here. Sekejap, let me log out from here. Saya log out daripada laptop saya. Halo Encik Irfan. Siapa lagi? Jaden, Abang Abdul Latif, Mock Charlie. Hello, how are you? Mr. Mock Charlie. Ada banyak kawan-kawan yang saya tak pernah jumpa. Jaden asked a question. Ativa or Almera? Why? I will still choose Ativa over Almera because now is musim banjir kat Malaysia. So kalau pakai kereta Ativa, ada sikit masa lagi boleh lari cabut. Kalau Almera kena banjir habis, hancur, nangis. Both Almera and Ativa are quite good in terms of performance. I think both are equally as good, 1.0 turbocharged. In terms of I am older lah, so saya sudah uncle kan, so saya pilih Ativa sebab saya duduk lebih tinggi, saya boleh nampak, saya punya vision lebih bagus. Halo orang di TikTok, apa khabar? Adakah tengok video saya kat TikTok? Terima kasih. Studio Osaka. Ini bukan rumah saya, ini rumah tumpang. Saya tumpang rumah kawan. Saya refugee. Kat Kuala Lumpur saya refugee. Ada siapa-siapa yang nak tumpangkan saya kat dalam rumah, boleh sila PM saya. Terima kasih banyak. Try tunjuk kereta. Mana ada kereta? Okey, Encik Irfan, saya bawa kereta Nissan Tiana dan Ativa. Kat rumah ada CR-V, ada Honda Jazz. Hari ni saya bawa Honda Jazz. Sebab Honda Jazz dah tak ada bateri dah. Cermin mata brand apa? Tak tahulah. Buat dekat KLIA, apa ni? KLIA punya Mitsui. Dekat Mitsui. Okey, Uncle, VW Bad Boy tanya soalan. VW Polo sedan 2015 second, okey ke? Ada problem? Alamak. Itu saya tak ada pengalaman. Tak ada pengalaman Polo sedan. Siapa yang ada pengalaman sila kongsi dengan kawan kita, Bad Boy. Siapa boleh jawab? HRV. Honda memang sangat sibuk dengan Honda Civic, dengan Honda City, hatchback dan dengan apa nama? Saya rasa dia akan launching BRV dulu sebelum HRV tau. Itu rasa saya lah. Saya tak tahu, mungkin saya salah. Saya belum sampai subscriber, saya tak cukup, tak ada geng. Saya mesti naikkan subscriber baru boleh geng dengan orang dalam Honda. Okey, kalau ada Porsche GT3 RS review, okey boleh. GT3 RS. Hari tu dekat Ampang saya ada apa? Utama Motors, ada GT3 RS. Mungkin tak nampak lah. Which is the car that you are wanting to review next? Which is the car you are wanting to review next? Okay, kereta. The next in line, Mercedes C-Class, the new one. Mercedes EQA just launched today. What car was launched? Volkswagen Golf GTI. Going to see it next week. I have to go back to Melaka first. Okay, Encik tak ada test kereta SUV dalam off-road. Tak boleh lah, saya tak cukup subscriber, dia tak bagi kereta. So, subscriber mesti naik 300-400 ribu baru dapat kereta. Encik Abdul Muiz, nama saya @ED. Macam Ed Sheeran kan? Saya @Melaka. Tabik hormat, jangan lupa subscribe, tekanlah like. Ada 60 orang, 24 tekan like je. Ada 53, 32 tekan like, tekanlah like. Okey, saya jawab dekat
Sebelah sana. Okey, sebelum apa-apa tujuan saya buat video ni juga bagi tahu 2-3 barang. Lagi satu ialah hari ni, besok dan lusa di Quayside Mall dekat Kota Kemuning ada pameran BMW. Pameran BMW. Kereta BMW seperti i4, BMW X5, saya nampak 2-3 gambar sajalah. Tapi boleh tengok, boleh pergi tengok kawan-kawan yang tinggal dekat Shah Alam, PJ, Kuala Lumpur boleh lah, asalkan Kuala Lumpur nilai pun boleh sampai. Itu satu. Minggu depan kawan-kawan yang nak beli kereta minggu depan ada satu expo yang besar. Nak beli kereta yang nak dapatkan offer yang bagus, 19 dan 20 hari bulan, 9 pagi sampai 7 malam, Setia City Convention Center. Anda boleh Google, you can Google PACE. I think it's Premium Auto Convention Car Expo. Premium Auto Car Expo oleh Poltan. So kawan-kawan semua boleh pergi tengok kereta, beli kereta, ada voucher untuk tinted, ada voucher untuk coating, ada voucher apa, bagus lah. So biasa orang yang beli kereta dekat Poltan semua ada banyak voucher. So boleh, tak payah pergi negotiate, minta salesman bagi discount, tak payah. Okey, saya jawab soalan di TikTok dulu. Ada orang tanya kat TikTok. Halo kawan-kawan di TikTok. Okey, soalan yang ditanya oleh Encik Haris. Puas hati tak dengan Ativa? Sangat puas hati. Saya sangat puas hati dengan Ativa. Sebenarnya masa saya bawa kereta lain, saya rindu Ativa. Sebab Ativa tinggi, nombor satu, driving position tinggi, boleh nampak jauh. Dan saya sudah masukkan saya punya bypass untuk Eco Idle. Saya dah I love my car completely. So Eco Idle sekarang bukan masalah saya lagi. Auto stop lah. So saya dah masukkan bypass, sudah on. Tak payah sakit kepala. Itu saja satu yang sakitkan kepala saya. Selain daripada itu, kereta memang sedap. Bawa di KL ataupun Melaka, bawa dekat highway. Tadi ada satu orang call saya. Dia kata kakak dia nak beli kereta either X50 Executive ataupun Ativa. So saya kata belilah Ativa. Kenapa? Sebab X50 Executive, dalaman dia semua hitam. Tak ada kelebihan. Kalau anda beli X50 Premium ataupun Flagship, anda dapat dashboard yang warna merah. So ada kelebihan lah. So kenapa saya suruh dia orang beli kereta Ativa? Sebab sakit kepala kurang lah. Kebarang kalian masuk ke dalam workshop kurang sedikit. Touch wood kurang sedikit. Okey. Encik Zulia suka. Terima kasih banyak. Terima kasih. Saya budak kampung. Okey. Soalan daripada I Love Melaka, saya cuba tengok apa. Okey, soalan dia Navara atau Triton. Kalau saya pilih Navara kalau saya ada family lah. Kalau nak buat kerja, dua-dua boleh je. Tapi saya lebih kepada Navara sebab dia punya gaya. The looks is a bit more macho. Lebih sado lah. Dan dia lebih selesa. Navara lebih selesa. Navara lebih saya rasa lebih selesa lah. Saya selalu suka, walaupun pick up, saya lebih suka pick up yang lebih selesa masa nak jalan. Sebab kadang-kadang kita bawa orang duduk kat belakang memang sakit kepala lah. Dia tak selesa. So Ford Ranger pun okey. Lagi satu yang saya paling suka ialah Ford Raptor sebenarnya. Ford Raptor pergi tengok video review saya. Ford Raptor memang sedap gila. Itu kereta paling best. Kalau ada duit, belilah kereta tu. Okey. Sebab tu masa MCO pun ada orang pergi tengok kereta Ford Raptor. Jangan main-main. Okey. Sorry kalau saya terlepas soalan anda. Kalau soalan itu penting, sila type balik. Sila type kembali, minta maaf.
Mana kereta SUV paling selesa dan jimat minyak? Oh, susah kok. Soalan ni susah. 7-seater sekarang 7-seater. Hari tu baru kita review Hyundai Palisade. Pada saya, Palisade ialah SUV yang paling halus dalam perkataan Inggeris ialah most refined. The most refined SUV I've ever driven for a 7-seater. I feel it's better than cars like semua HRV, CRV, CX-5, CX-8 semua tak boleh lawan. Dia punya refinement untuk Hyundai Palisade, Santa Fe pun tak boleh lawan. Dia memang best, memang best. Dari segi jimat minyak, kena beli kereta diesel lah. Palisade and diesel jimat minyak. So boleh lah 329 kalau tak salah. Siapa yang tanya tadi? SUV Riza Ismail. Okay, CX-8 okay, not too bad. Kalau anda tengok review saya yang lama, engine dia okay, nada engine dia pun sedap, 2.5 NA. Tapi dari segi refinement engine, ride, handling, comfort, dia kalah. Dari segi refinement dalaman, dia punya seat semua okay, boleh tahan. Mazda CX-8 boleh tahan. Tapi dia masih kalah kepada masih kalah kepada Palisade. Palisade lebih best. Aku rasa aku punya sini tak berapa bagus lah. Aku nak adjust sikit. Sekejap Let me just readjust my position for this particular it's not too good. Just want to adjust it higher. Sekejap just give me a moment please. Okay, saya nak adjust posisi. Adjust feng shui. Okay, macam ni lebih bagus lah. Okay, sekejap macam ni lebih bagus kan? Now you can see me clearly. Very good. Okay, saya jawab. Let me finish answering question at the I Love Melaka channel. Saya habiskan soalan di I Love Melaka channel dulu. Okay, can you describe Proton Persona Elegance 2010 H-Line? Aduh, 2010 I don't remember that car lah. I'm sorry. Saya minta maaf. Ravi. I don't really remember that car, 2010. I apologize. Because at that time, I wasn't very familiar with the Persona 2010. Santa Fe Diesel 2015. Maybe not. Mr. Bluish Black. Maybe I will not review that car. New Fortuner 2.8 diesel and Mazda CX-8 2.2 diesel. Yeah, I'm still waiting. Saya masih menunggu kawan-kawan daripada Toyota kalau ada kereta Fortuner untuk test drive. Tapi biasa susah sikit. Kereta-kereta macam ni masuk je dah jual. Masuk saja dah jual. Dia tak bagi test drive. So a bit hard. Okay, betul ke kereta konti tak tahan lama berbanding kereta Jepun? Oi, tidak. Kereta konti sebenarnya kalau anda pandai jaga, lebih tahan daripada kereta Jepun. Kenapa? Sebab kereta konti, anda tengok kereta Mercedes W124, tengok Volvo, dua Toyota LE, GE, GL, KE30, KE20, KE10. Itu kereta tahun 70-an. Volvo P1800 tahun berapa? 50-an, 60-an. Kereta konti sebenarnya lebih tahan. Kereta Mercedes semua, W124 semua boleh tahan sampai sekarang. Anda mesti pandai jaga kereta lah. E-Buy Proton Saga FL. Modified top speed, okay. Terima kasih Cik Lin suka tengok saya video saya. Terima kasih kawan-kawan atas support. Okay, siapa yang tanya ni? VCY 2728. Ini nombor kereta dia lah. Okay, City Sedan stock production 2 color. Oh, ya ke? Merah dengan modern steel tak ada orang beli. Semua beli apa? Warna putih, warna silver, warna hitam. Oh, macam tu Okey, jawab soalan kat TikTok pula. Sifu, betul ke saya dengar orang cakap Audi dan VW paling best handling?
Kalau betul kenapa ya? Sebab kereta Conti dia punya handling lain, dia punya suspensi lain. Tapi dari segi handling bukan yang paling best. Paling best kena naik kereta seperti Porsche, kereta Ferrari, Lamborghini. Dia punya handling lebih melekat. Tapi Audi, Volkswagen pun dah bagus dah. Level kita Audi, Volkswagen dah kira dah bagus dah. Okey. Okey, jawab soalan di I Love Melaka Cars pula. I Love Melaka Cars. Jaden, are you in the US? Can you tell us what you're doing in the US? Are you working there, studying there, or you have migrated there? Okay, saya tengah baca soalan just give me a moment. I'm just just checking out. Oh, hi Mr. Nehemiah. From Penang. Thank you very much. Alamak, sudah hilang. Yes, you agree with me, you cannot stand the look of Honda City. But the design language of Hondas have always been very radical. And then Honda Civic EK, the old EKs, when it first came out, the Altis was very much better looking. But then as you keep looking at it, then you kind of, okay lah, it grows on you. Okay, don't worry lah, don't have to apologize to the city owners. They like the car, so they are not offended. Macam mana boleh terfikir nak buat video promosikan kereta-kereta yang terdapat di mana-mana, Encik Osman? Saya sebenarnya mula daripada hobi. Saya daripada muda, hobi saya ialah pergi ke showroom tengok kereta. So happen masa MCO tak ada barang nak buat, dan ada kereta, saya pergi tengok, so saya try lah buat shooting video. Kalau anda tengok video mula-mula saya, semua tak ada ulasan, cuma muzik saja. Terima kasih Miss Risumi. Oh, daripada Simpang Beku. Simpang Beku ada 2 tempat. Satu dekat Segamat Labis kan? Lagi satu Simpang Beku dekat arah mana? Jasin kalau tak salah. Ada 2. Simpang Beku yang mana, Encik Osman? BRV okey tak, Encik Ilham? Tunggu yang baru. NX7. Tunggu BRV NX7. Pergi cari video. Dekat Indonesia sudah launching Saya dah review kereta saya, Encik Irfan. Pergi tengok Ativa saya. Nissan Tiana pun dah review dah. CRV tu tahun bila? Tahun 2018. Kereta Tiana ada problem tak? So far tak ada. Aircon tak sejuk saja semalam. Alza baru bila? Alza akan datang Apa nama dia? Saya dah lupa nama dia. Toyota Veloz punya adik. Toyota Veloz. BMW 330e. Oh, Atlantis. Saya yang jumpa dekat kedai showroom ke? Showroom kereta ke? Boleh. Bagi tahu nombor telefon saya bila ada kat Melaka, saya akan Roger abang. Atlantis Hi sir, what's actually your previous job? My previous job was in training. Why channel name? And then the cars video blew up in I Love Melaka, so I started a separate channel just for cars. Then I call it I Love Melaka Cars lah, because I've already branded myself as I Love Melaka. Okay, ada pemilihan untuk kereta mewah, apa angka akan beli? Sebenarnya kereta yang saya akan beli senang je. Volkswagen Tiguan R. Okay, kalau betul-betul kena jackpot, saya beli apa nama? Bentley apa? Bentley punya SUV. Saya pun dah blur sekarang. Lampu terang saya dah blur. Okey, macam ni. Okey, betul ke X70 banyak problem dan spare part lambat sampai? Okey.
Miss Risumi, saya tak mau cakap dari mulut saya sendiri. Sila pergi join grup-grup Facebook dekat grup-grup X70 dekat Facebook. Anda akan dapat gambaran yang jelas. Kawan-kawan yang nak beli X50, nak beli Ativa, nak beli X70, apa-apa kereta lah, CX-5, HRV, nak tahu masalah senang je. Masuk Facebook group dia orang. Masa dia tanya, ya Bentayga betul, Bentley Bentayga. Masuk Facebook group dia orang, sama ada nak Ativa, X70, X50, masuk je. Masa dia tanya, kenapa anda nak join group ni? Kata saya planning nak beli kereta ni. Admin akan bagi anda masuk. So bila anda masuk, anda tengoklah. Banyak orang kata CX-5 kereta paling best, kereta paling apa. Masuk CX-5, tengok apakah komen-komen daripada CX-5 punya group. Anda akan dapat gambaran yang jelas. So for many of you are thinking of buying maybe Honda City, Almera, Vios, join the group. Banyak group Facebook dah ada dah. Saya sebelum beli Ativa, saya pun masuk group Ativa. Saya nak tengok ada masalah ke Ativa. So dah masuk, dah nampak okey juga. So saya okey, saya jawab soalan dekat TikTok Okey, wife saya nakkan SUV yang sebaris X50 but no Ativa. Boleh recommend tak? Fun to drive is a must. Fun to drive is a must. Resale value no problem. Mr. Baisem Gosok beli Peugeot 2008. Itu kereta yang best. Kalau tak nak kereta konti, beli Tiguan lah kalau boleh. Tiguan yang baru akan datang mungkin bulan 6, bulan 8. Boleh beli Okey, tak ada hal, banyak kereta. Pada segmen ini banyak kereta. Lagi satu Mr. Bai HRV yang baru. HRV yang baru pun akan datang. So banyak pilihan. Jangan sakit kepala. X50 bukan hanya satu kereta yang ultimate. Ada banyak kereta lagi. Dalam kelas ini memang banyak. Sekurang-kurangnya ada 8 saya namakan X50, Peugeot 2008, HRV, Corolla Cross, Subaru XV, apa lagi? Hyundai Kona. Hyundai Kona ada varian berapa? 1.6, 2.0, Hyundai Kona Electric. Dah berapa varian dah? Banyak kita. Sampai kepala pun dah pecah. Saya tak ada masa nak buat video comparison Kalau saya buat video comparison, kurang-kurang 2 jam. Tak habis cerita. Okey. Tiguan 2.0 or GLC 200. Encik Syed, for me, I would choose the Tiguan over the GLC 200. Hanya satu, seperti yang saya buat video semalam, anda nampak A-Class. Orang yang beli kereta Mercedes, semua dia nak satu je. 6 huruf. TAYANG. Kalau anda tak mahu TAYANG, anda nak kereta yang handling yang lebih bagus, mungkin anda akan beli kereta Audi. Anda nak kereta yang lagi bagus handling, mungkin anda akan beli BMW. Kereta Volkswagen sangat-sangat underrated dekat Malaysia. Sebab 7-8 tahun yang lepas, branding Volkswagen sudah hancur. So sekarang mereka sedang nak buat balik branding untuk Volkswagen dari segi sales, after sales service lah. So sekarang kalau anda pergi bawa kereta Volkswagen Tiguan, anda bawa GLC dulu, lepas tu pergi test drive Tiguan, kemudian anda takkan pulang kepada GLC. GLC hanya sebuah kereta yang sangat-sangat mewah dari segi branding, dari segi handling, dari segi comfort, dari segi boleh, tapi saya rasa Tiguan lebih sedap. Saya pro Tiguan ni. Korang tanya minta pilih, mesti aku pilih Tiguan. Okey, kalau bajet 1.5k, kereta apa boleh recommend? Wah, susah sikit. Korang boleh pergi tengok video lama saya, di mana saya lah. So kalau 5-6 ribu, boleh beli kereta apa. 1.5k dah boleh beli kereta banyak dah. 1.5k mungkin kereta di harga 150,000. 150,000 boleh beli kereta apa. Sekarang semua tengok SUV lah. SUV HRV yang baru lah, yang akan datang.
Kalau suka Hyundai Kona boleh juga. Nak try kereta elektrik boleh juga. Okey, Angka tak nak cerita tentang semua kereta yang pernah Angka ada. Oh, saya dah cerita dah lama, Encik Tasco Taslim Tasco. Okey, sekilas pandang saya bagi tahu kereta pertama saya. Kancil 660. Wira, Proton Wira tahun 96. Belum. Sebelum itu kereta Mazda 323 yang lama. 1.5 manual. Lepas Proton Wira, Proton Perdana V6 tahun 97. Lepas Perdana V6 Nissan Safiro 2.0 V6. Lepas Safiro Honda Accord. Lepas Honda Accord lagi. Lepas Honda Accord beli BMW 320i M Sport. Lepas BMW 320i saya dapat bawa kereta BMW F10 lah. Saya dapat bawa kereta Porsche 911 997 versi 997. Ada Honda Jazz lagi, saya dah lupa. Banyak kereta lah. Honda Jazz, Audi TT dapat bawa lah. Lepas tu sekarang ada CR-V, Honda Jazz, Ativa, ada kereta Nissan Tiana. Dapat bawa lah, semua dapat bawa. Halo Encik Atta. BMW tak mampu. Tak apa. Jangan beli BMW second kalau tak mampu. Apakah pembaruan yang bagus untuk industri kereta Malaysia? Pembaharuan baru. Kereta EV tak ada road tax sampai tahun 2025. Pembaruan. Korang yang minat kereta EV, kereta elektrik paling murah. Kereta elektrik sekarang paling murah ialah mungkin Hyundai Kona. Yang paling spek paling rendah 150,000. 149 lebih lah. Wah, halo Encik Scott. Belum tengok Batman lah. Mana ada masa tiap hari shooting video, edit, like comment, reply comment. Hari ni baru senang nak main-main lah. Okey, HR masalah-masalah kita 7 tahun HRV pun ada masalah tersendiri. So pergi tengok sama ada dia besar atau tidak masalah besar. Kalau tak ada masalah besar boleh beli lah. Nak tunggu Ranger baru masuk? Ya, sudah akan datang dah. Akan datang. Okey, komen sikit Hyundai Kona elektrik. Hyundai Kona elektrik ada 3 spek. Spek miskin, orang kaya dan kayangan. So kalau nak beli kena beli yang kayangan lah, sebab dia punya range lebih jauh. Dia punya range 484 km. Kalau beli yang miskin dengan yang kaya tu dia boleh 384 km saja. So kalau kau fikir 384 km ini bukan termasuk traffic jam. Kalau traffic jam dia punya range lebih kurang lagi. So bahaya sikit. So kita belum ada experience nak bawa kereta elektrik, mungkin kena beli kereta yang paling besar lah. 200,000 lah. Tapi bawa memang sedap. Dia punya kereta tak ada turbo lag. Dia punya kereta tekan saja, pum, berdesup. Pui, macam gila. Memang best. Encik Shah. Halo Encik Muhammad Zahid, how are you? Okay, what you think about EV cars versus ICE cars based on current market in Malaysia? Miss Encik Lagis Warren. The EV is just getting heated up in Malaysia, but as I mentioned last time, you will understand that my position of EV cars is not yet, belum lagi. Sebab ada banyak kereta EV yang akan datang lagi. Kalau kita tengok memang gila. Mercedes EQA hari ini di launching pada harga 278,000. And dia punya bateri ialah 66 kW. Boleh jalan berapa jauh? 429 km. Itu adalah sweet spot untuk kereta elektrik. 400 km ialah satu range yang bagus. Kenapa 400 km satu range yang bagus? Kalau anda bawa kereta, sekali bawa lah. Paling jauh anda boleh pergi berapa? 300 km, kena berhenti, kena pergi tandas, kena makan sikit. So di mana itu adalah sweet spot. So you can drive, let's say dari Melaka boleh bawa sampai Kuala Lumpur 2 jam. 2 jam setengah. Anda boleh charge kereta. Masa charge anda boleh pergi makan, boleh pergi minum, boleh pergi rehat sikit, boleh pergi tandas. So masa yang charge tu, sebab tu setiap kereta dia punya
company yang jual seperti macam Hyundai Kona Ion 47 minit untuk charge. So anda boleh charge daripada 10% sampai 80% dalam masa 47 minit. So lebih kurang 45 minit anda pergi tandas, anda pergi minum, pergi makan, lebih kurang macam itulah. So anda boleh dapat charge bateri sampai 80%, anda boleh jalan lagi 200-300 km dan anda boleh repeat. So tapi dalam hati kita yang tak ada experience bawa kereta EV, kita takut kereta tak boleh sampai. Belum lagi, kita masih belum capai. And then banyak kereta yang akan masuk kereta EV, seperti Nissan Ariya, Ford Mustang Mark E akan sampai. Kereta seperti Smart pun ada kereta elektrik daripada Geely, dan dikabarkan akan diedarkan oleh Proton Edar. Dengar betul? Proton Edar. So kita takutlah kalau Proton Edar servis macam mana. Persoalan yang paling besar. Okay, so Malaysia EV cars market or EV car scene is getting very very exciting, but it's not yet, belum lagi. Okay, kalau pada harga 278,000 Mercedes EQA, Mercedes pandai, at this price at 278,000, semua orang akan beli Mercedes. Kurang dia Hyundai Ioniq semalam dia ada 3 range. Harga dia 199, 229 dan 259. Kalau saya beli Mercedes. Walaupun kereta Hyundai nampak cantik, nampak molek, nampak apa, saya beli kereta Mercedes sebab saya nak tayang. Betul tak? Itulah mentality. So mungkin market ataupun market daripada Hyundai Ioniq akan dimakan oleh EQA pandai, Mercedes pandai. Dia launching lepas Hyundai Ioniq, 2 hari lepas Hyundai Ioniq. Memang kacau. Memang tapi saya rasa insentif tidak cukup lah untuk kereta EV di Malaysia, dan stesen charging belum lengkap. So sekarang semua orang bertungku kolaborasi dengan Sembang. Ketiga, mungkin Sembang sendiri akan nak buat dia punya charging station sendiri. So ada banyak orang yang sedang melawan nak masuk untuk mendirikan charging station. Ini adalah masa depan. Tapi pada kawan-kawan yang nak beli kereta EV, sila pergi tanya SA masa beli kereta EV, berapa harga untuk mengecas bateri bagi penuh kat rumah. Kalau Kona saya tahu Kona bateri yang kecil tu 58 kWh, dia punya charge ialah untuk penuh kat rumah RM22. Kalau yang Kona yang max 68 kWh, dia memerlukan RM36 setiap kali charge. Kalau korang masukkan petrol, korang ingat, adakah yang ni lebih baloi, lebih murah daripada kereta petrol yang biasa ataupun lebih mahal? Sebab kereta bateri, over time dia punya bateri pun akan deteriorate lepas mungkin 3 tahun. Bateri macam bateri handphone lah. Kita masuk bateri handphone charge tahun pertama, tahun kedua okey. Tahun ketiga bateri walaupun 100% dengan cepat dia akan turun. So ini adalah masalah bateri. So korang kalau nak beli kereta EV, korang kena fikir. Korang beli handphone kan, 4-5 tahun korang nak tukar dah. So kena fikirlah. Okey. Saya jawab daripada soalan daripada TikTok Baru tengok video Civic merah. Bagus, sedap. Okey, kalau si Chris boleh mohon tak? Kalau si Chris macam mana? Blacklist. Kalau blacklist kena tanya SA lah, sama ada dia orang boleh tolong atau tidak. Okey, saya sihat, terima kasih. EV can use but no perfect EV station in Malaysia. Not yet. Yeah, Mr. Jeva, not yet. So we have to wait as the Malaysian EV so-called car market matures. Kita kena tunggulah.
Okey, saya jawab soalan di I Love Melaka. Banyak soalan Okey, pada kawan-kawan yang baru masuk, saya repeat lagi Besok dan lusa sila pergi isi minyak petrol penuh-penuh, dan setiap hari kalau ingat, kalau lalu kat petrol station kasih penuh. Okey, supaya bila-bila kalau ada pengumuman, boleh belilah nasi lemak ke, nasi goreng ke. Okey, Bentayga, ya. Kalau if money is not a problem, I buy the Bentley Bentayga. Solely because of the build quality of the car. Kalau road tax bukan masalah lah. Antara Lancer GT dan Civic yang baru, mana lebih padu? Saya tak pernah bawa kereta Lancer, Encik Syed Muhammad, minta maaf. So saya tak boleh bagi pendapat yang bernas. Okey, tahu tak bila Jaguar I-Pace fully electric sampai kat Malaysia? Saya tak tahu, belum tahu lagi. Okey, baloi tak beli Exora 2012. Exora 2012. Masalah terbesar lah, biasa saya tengok daripada video saya, video Exora, ialah masalah OCH. Korang pergi tengok apakah masalah OCH tu, sama ada dia masalah yang besar ataupun masalah yang kecil. Biasa saya rasa Exora bagus tau, kereta dia boleh tahan. Antara Mazda CX-8 dan CX-9, mana yang lebih best? CX-9 lah. Saya tak pernah dapat bawa kereta CX-9 minta maaf. Banyak showroom Mazda kat Malaysia, dia orang ada protokol dia orang sendiri, nak bawa kereta dia orang memanglah payah, memanglah susah, dia orang memang action. So sebab tu saya tak dapat. Saya hanya dapat bawa 1-2 kali. And then mungkin sebab saya komen saya tak bagus, dia orang dah tak bagi saya bawa dah. Golf GTI dan 3 Series, mana lagi sedap bawa? Dua-dua saya belum bawa, so saya tak boleh bagi apa-apa pendapat Encik Aiman. Kereta S400 beli second, boleh beli tak? S400, Mercedes S400, boleh? Boleh beli. Itu saya bawa. Kalau kau nak, baik kau pergi beli yang Audi A8. Audi A8 lebih sedap. Oh, video belum keluar minta maaf. Video-video saya belum keluar. 7 Series, A8 test drive Mercedes S-Class 400 belum keluar Daripada test drive saya lah, Audi A8L ialah paling best. Sorry lah, saya dah spoiler dah pada semua orang. Okey, video akan datang 2-3 hari lagi. 730 Li, S400 Hybrid dan Audi A8L. Okey, tengok soalan sekejap Ya, top kereta EV memang best lah. What do you know about BMW Alpina? Can share a bit? They just sold BMW just bought the Alpina from the original owners of Alpina. Power tinggi, dia punya styling saya tak suka lah. Saya tengok rims Alpina, saya memang pening kepala. Okey, baju I Love Melaka tak ada jual ke? Okey, siapa yang nak beli baju kalau saya jual? Ada tak yang minat? Saya bagi tengok Okey, tak payah buka. Saya bagi tengok. Saya ada tapi limited. Tak banyak. Saya print untuk saya sendiri. Ini dia t-shirt I Love Melaka, ada beberapa size. Ini size L. Size L. Kalau saya jual, ada orang nak beli ke? Boleh saya tengok. Kalau siapa yang kawan-kawan yang nak beli, sila tekan nombor 3. Saya nak tengok berapa orang akan tekan nombor 3. Kalau saya buatlah. Tekan nombor 3, siapa yang nak beli, sila. Anyone who is interested in buying the I Love Melaka t-shirt, yeah. The one that I'm wearing here. You can see, I Love Melaka t-shirt. It's not too big dia punya logo tak besar sangat sebab saya segan Saya segan. Material dia ialah cotton 100% cotton. Saya orang yang sensitif. Saya tak boleh pakai baju macam polyester lah, dry fit lah, semua tak boleh. Saya suka pakai baju 100% cotton. Sebab tu saya punya t-shirt saya print 100% cotton. So you can see 100% cotton If you think you buy, can you just press a 3 so that I know, so I can offer up to
to sell my t-shirt. Audi A8 Audi V8 paling jimat minyak, RM10 boleh pergi 100 km. Betul ke? Dia punya rating ialah 7.9 liters untuk 100 km lah. So kalau RM10 berapa liter? RM2 is 1 liter, 5 liter lah. Tak sampai. Mungkin kena tambah lagi Okey, Encik di Atlantis saya dah jawab tadi, tak dengar ke? Saya kata kalau abang nak komen dekat mana-mana video, nombor abang saya, email pada saya lah. wowka1212@gmail.com wowka1212@gmail.com. Saya akan bila saya balik Melaka, saya akan call abang. Okey, minta maaf saya minum air sekejap. Okey, banyak soalan My favorite local song. Bukan Cinta Biasa, Siti Nurhaliza. Alamak. Ada tak kereta 4x4 terbaru yang jimat minyak dan murah road tax? 4x4 baru, jimat minyak, murah road tax. Jimat minyak, murah road tax. D-Max 4x2 lah. Ataupun 4x4 1.9 lah. Sorry, D-Max. Mr. Daimler-Benz D-Max 1.9 road tax paling murah. Pergi tengok video comparison di mana D-Max 1.9 dengan 3.0. Saya ada bagi berapa harga road tax. Kalau tak salah, tak sampai 300, 400 ringgit. Tak sampai 400. Okey, kereta perdana V6 betul ke susah cari spare part? Ya, yang lama susah. Yang Ecodana yang baru tak payah. Cuma spare part Honda apa? Banyak. The best car available is Porsche. Sekali rasa tak nak model lain dah. Ya. Kalau anda beli kereta Porsche selepas tahun 2013 lah. Sebelum 2013 semua suspension dia ialah suspension yang fix. Lepas 2013 suspension dia boleh adjustable, boleh ada normal mode, ada sport mode. So itu ada best, itu best. Toyota Innova 2013. Odoi. Lama sangat saya tak ikut Toyota Innova daripada tahun 2013. Siapa-siapa yang boleh tolong sila komen siapa-siapa yang bawa Innova 2013. Kelvin Wong. City or Vios? Kau tanya soalan macam ni. City lah. If you want right handling and comfort, driving enjoyment, buy City. If you want safety, you buy Vios. Because Vios will give you two things. Better resale value and all the TSS, Toyota Safety Sense. Angka pernah pandu uji Mercedes S400, GLA 200, GLA 250, GLA 250. GLC saya pernah pandu tapi tak ada video, itu masa tak ada video. Kenapa Nissan Maxima tak masuk Malaysia? Nissan Maxima macam Nissan Tiana, bukan lain Saya tak tahulah bang. Abang Sweet. Okey, Flower Ganmo, hello. Uncle, saya nak beli kereta yang tayar belakang boleh potong depan. Kereta apa tu? Okey, tolong kasih review tentang Toyota Wish, sesuaikah untuk 4 orang punya family? Kalau 4 orang jangan beli Toyota Wish lah. Sebab Toyota Wish dia tak ada aircon kat tengah, dia tak ada aircon kat belakang. So dia panas. Saya tahu korang suka kereta macam ni. Tapi pada saya Toyota Wish, saya dah buat review sorry. Video akan datang saya buat review 13 SUV serentak
So semua kereta saya dah buat review, tapi anda kena tunggulah. Kena tunggu. Mungkin akhir minggu depan baru akan dapat tengok video ni. Kalau nak beli kereta untuk 4 orang, mungkin boleh beli kereta macam Toyota Wish. Toyota Wish. Susah nak bagi komen lah. Toyota Wish. Apa bajet? Encik Zaki, apakah bajet anda? Okay, planning to buy X50 or X70 or Toyota Cross, what do you recommend? Mr. Langes Warren, HRV is coming. Okay, HRV is coming. You can take a look at Hyundai Kona, and you can also take a look at and then apa lagi? Ada banyak dalam kelas ni. Peugeot 2008, Tiguan sebenarnya dia ada satu kereta kat dalam kelas ni, iaitu Volkswagen T-Roc. Tapi sampai sekarang tak ada berita. Apa kereta lagi yang akan datang? Lebih kurang macam ni lah. So pada saya tak perlu just focus on X50 or Corolla Cross. The new HRV will be a bit more exciting than the Corolla Cross for me lah. Okay, BMW X5 45e M Sport or Mercedes GLE 450 AMG. Apa kereta yang saya review tadi? I think I review a GLE or GLS. Saya pun dah lupa. Saya pun please take a look at the, what do you call that? The response. Go to the forum, Mr. Brian. Please go to the forum and check out the response for the X5 xDrive 45e, and also check out the BMW X5 40e to see the resale value of those cars. Quite tricky lah, those kind of cars. Okay, after looking at the second value of those cars, then you probably want to consider. If resale value is not a problem, then buy whichever that you like. But I think the Merc 450 AMG has got better, what do you call that? Better equipment in terms of the display, the technology. Handling wise, I've not driven both cars, so I cannot give you a good advice. Yeah. Hello, Encik Shahir. Hello, Yok. Motion picture. Yok, wah, sudah naik ya. Okay, excited to see new distributors for Kia. What they did to Mazda is commendable. Yes, hopefully they will do the same for Kia. And Kia is becoming more and more exciting, because now with the Kia Carnival, one of the best MPVs I've driven, they are definitely going to bring in a few more. I'm not sure if they're going to bring in the Sportage, but definitely they're going to bring in a few more models. I've forgotten what models they're going to bring in. Minta maaf. Okay, lepas ni review motor pula. Ada sikit motor sini sana Encik Mustafa, tapi tak banyak orang tengok, so saya tak review lah. Okay, Starex 2010 okay tak lagi. Gaji selepas komitmen tinggal 2,000. Kita beli, tapi kena jagalah. Kena ready duit sedikit untuk repair lah. Kereta Proton perdana berbaloi ke? Harga 60,000 macam tu. Itu kereta Proton Accordana kan? Kalau yang versi Honda boleh lah. Dia sebenarnya kereta Honda. Dia punya logo cap Proton je. Oh yeah, Nehemiah, I cannot answer the supply chain question, but I think as long as the brand is very close to Honda, the brand is closer to even Honda. Certain parts are also very slow. Toyota also certain parts are very slow, but they still fare better than Proton. Okay, Prodwa is also slightly better than Proton. How is the Subaru Forester IS GT line? The car is quite nice. Now I think they have good offers. In fact, I think now they give you a 15 month what do you call that? Installment free, Jason. So you go and check out that. Maybe you can get some deals for that. But I've
do check out the videos on test drive of the Subaru Forester and the safety system. The eyesight is amazing. You see the demo on the eyesight. Oh, the front collision warning and front collision assistant. Fantastic, boy. Okay, what's the best tire for SUV? Sorry, Mr. Morgan. Apologies. My knowledge on tires is very bad, so I cannot recommend you any. But my Bridgestone on my Ativa is quite nice to drive. Please don't buy Goodyear tires, very noisy. Kawan saya tanya, pilih Porsche Panamera ataupun Audi A7? Porsche lah. Kalau poket dia tebal, pilih Porsche Panamera, kereta kelas maligai. A7 kayangan saja. Jangan main-main. Okey, beli. Terima kasih. Sesuai kereta EV dengan cuaca di Malaysia. Okey, cuaca okey. Hanya station charging belum cukup saja. Terima kasih Encik Azlan. Mr. Allen, I believe I have answered the question. Mercedes ada market branding yang kuat, je betul. Risiko pada anda saja. Kalau anda tak bayar, dia akan datang cari anda lah. Risiko bank, dia akan blacklist anda satu Malaysia. So saya rasa risiko kedai lebih murah daripada risiko bank. Okey, ada orang komplain channel I Love Melaka, saya tak reply komen. Okey, sekejap, minta maaf. Sorry. Terima kasih thank you everyone for showing your interest on the t-shirt. I will work something out. Saya akan buat satu kedai Shopee ke apa ke untuk jual t-shirt. Tak lama saya jual t-shirt dah. Okey, sekejap. Saya kena jawab soalan I Love Melaka. Nanti marah pula orang. Inilah. Okey, Encik Maxwell tanya tomorrow you're going to survey 4x4. Is it worth to buy a D-Max 3.0 expensive road tax or Triton 2.4 cheaper on the road and road tax? Which one is more comfortable and fuel efficient? Okay, Mr. Maxwell Yap, I'm going to answer you again. Okay, I'm going to show you the level of comfort in terms of which one is more comfortable. The most comfortable is Nissan Navara. Most comfortable. Next comes the GMC Vigus Pro. Next comes the Mitsubishi Triton. Next comes the Ford Ranger. Okay, Ford Ranger, Mitsubishi Triton about the same lah, lebih kurang. Then comes the Isuzu. Then comes the last one, which is the Hilux. Sorry. Then comes the Isuzu. Then comes the Maxus T60. Then comes the Hilux. Okay, Maxus T60 about there lah in terms of comfort, but Maxus T60 in terms of the delivery of power is a bit abrupt. The power is very powerful but very abrupt, so a bit harder to drive the car. You have to learn to drive the car. Okay, happy hunting Mr. Maxwell Yap. Okay, what do you know about Alpina? So I've already answered the question. Okay, saya dah jawab soalan t-shirt. Okay, mana? You are retired, you want to buy a simple car, budget 10 to 15k, please advise. Mr. Chandra Mohanan, I hope I can't really see your name. Okay, 10 to 15k, please buy a Myvi, probably about 10 years old, but the best to find somebody who has already owned the car, that somebody you know owning the car. Okay, less problem lah. I'm not saying there's no problem, it's less problem. Kereta EV belum realistic, ya betul. Saya setuju Okay, Velfire VL tahun 2013 berapa harga? 2013. Oh, susah ni. Soalan susah. Boleh cari dekat Kalis dengan mudah lah, lebih tepat. Jawapan saya jawapan agak-agak saja. EV6 akan masuk ke Malaysia. Saya rasa dia akan masuk. EV6 saya rasa akan masuk. Malaysia kasih settle bab politik, ekonomi. Nombor 13 baru pasal EV Halo, apa khabar orang kat TikTok? Okay, HRV or GS3
GAC GS3. Okey, saya terlepas kereta GAC GS3 Kereta dia bawa sedap, boleh tahan. Dia kata enjin dia ialah enjin Toyota. Salesman kata, saya tak ada brochure untuk membuktikan bahawa dia ialah enjin Toyota, tapi enjin dia sedap. Saya rasa HRV lebih sesuai untuk orang muda lah, sebab GAC dia punya sistem infotainment meter dia a bit old school lah. A bit old school. Pada harga yang macam tu, saya lebih rela beli HRV yang baru. Tunggu yang baru jangan beli sekarang. Nangis nanti. Okey, banyak orang nak beli t-shirt. Terima kasih. GAC GS3 lebih murah daripada Proton X50. Ya, tapi dia kalah dari segi teknologi, dia kalah dari segi insulasi bunyi, dia kalah dari segi handling. X50 lebih tajam sikit, power dia lebih banyak sikit. Tapi kalau bawa kat bandar okey je. Hello Mr. Elbow Stance. How are you? Okay, Mr. Elbow Stance, I've already reviewed the Ioniq 5 yesterday. I already shot the video, but I'm editing the video, so it will take maybe about 4-5 days lah. Probably next Friday I will upload the video. I'm very sorry. I'm trying my very best. And I sleep at 3-4 o'clock. I still am editing the video in my sleep. Harga second hand perdana boleh dapat bawah 40,000. Tak boleh lah. 2015 Encik Rizal. 2015 mungkin 52-55 lah. Sekarang market harga kereta used car semua tinggi. Tak mungkin kecuali anda beli daripada buyer. Beli terus daripada seller. Okey, jangan main-main. Satu sebiji tahun 2020. Suka hatilah nak beli boleh, tapi kereta-kereta macam ni lepas 5 tahun jangan pegang. Itu saja komen saya. Saya belum ada pengalaman, tapi dari bacaan saya di forum-forum, lepas 5 tahun jangan pegang. Okay, flood season, what car do you buy? You buy a Jimny, you buy a Jeep Wrangler, you buy a Ativa lah. Saya baru review kereta Suzuki Jimny yang modified tadi dengan Jeep Wrangler. Minggu depan video akan keluar semua minggu depan Jangan marah Encik Abosan, saya tak tengok komen YouTube. Okey. Dah Saya dah jawab ke semua jawapan Okey, Uncle can suggest 100,000 to 110 for second hand sedan. Encik Hazwan 100,000 to 110 you can buy a Honda Civic, you can buy a new Altis. Why do you want to look for a second hand sedan? If you're looking at 110, you probably are looking at BMW F30. That one kereta used lah. Apakah matlamat Encik Hazwan beli kereta second pada 100,000? Kalau saya beli kereta yang baru 100-110. Boleh beli kereta baru dah. Okey, Panamera tak ada frameless door. Kalau A7 ada, okey lah, nak jadi transporter, boleh lah beli A7. I'm for you. I read everywhere Mr. Maxwell. So there are 2 channels running and there's also TikTok. So I'm please give me some time. I will come to your comment. So let me answer this side first. Saya jawab soalan sebelah sini pula. Okey, saya dah habis dah. Saya dah habis sebelah sini. Resale value tinggi lagi tak kalau nak jual beli resale value Honda dengan Toyota paling tinggi lah. Tapi dari segi kereta EV, saya tanya anda satu soalan. Anda tengok dekat market, walaupun kereta tak sampai tahap EV, kereta hybrid sahaja seperti Toyota Camry hybrid, kurang-kurang pun dia punya perbezaan harga bermakna. Kalau anda nak beli kereta EV boleh tanya apakah kos ataupun harga untuk bateri EV. Kalau harga dia katakan 40,000 ataupun 30,000, hari ni anda beli EV yang bernilai 200,000, 3 atau 4 tahun kemudian mungkin harga dia akan turun kepada let's say 120,000. Dealer akan mengambil kereta anda pada harga 120,000, tolak harga bateri 40,000,
bermakna 80,000. Itulah harga yang anda boleh agak-agak lah, lebih kurang 80,000. Okey, boleh dapat jangkaan, boleh dapat tafsiran. Okey, itu ialah taksiran. Okey, bukan saja stesen EV tak banyak, workshop expert. Ya, betul. Tapi kereta EV tak banyak masalah. Kereta EV motor dia biasa tak banyak masalah. Motor, tukar motor je. Hanya masalah bateri saja yang bermasalah. Okey, buat masa sekarang kawan-kawan hanya ada t-shirt warna putih lah. Warna lain susah sikit. Untuk material 100% cotton tak ada warna lain. Warna putih saja pilihan. Berapa harga Toyota Velfire yang murah? Paling murah saya pernah buat review 70 lebih ribu. Belum video belum naik. Minta maaf. Kena tunggu Kena tunggu sikit. VW Golf GTI Mark 8 baloi tak? Saya bagi jawapan minggu depan lepas saya test drive Mr. Dito. Faris Chuan, tiap-tiap hari unsubscribe. Korang asam. Okay, best SUV in your opinion for 2 kids. Best SUV. Let's say below 100,000. Encik Afiq soalan dia ialah apakah SUV paling best bawah untuk dua kanak-kanak, tapi dia tak bagi harga, so saya bagilah bawah 100,000 dua saja, Ativa ataupun Proton X50 Premium. Okey, lepas bawah atas 100,000 boleh beli CR-V, boleh beli boleh beli Tiguan. Itu pilihan saya lah. Corolla Cross pun boleh lah. Anda tanya soalan best, so saya bagi dua pilihan lah, CR-V ataupun Tiguan, Ativa ataupun X5. Auza mungkin dulu dia kata bulan 3, sekarang dah bulan 3 dah, belum sampai lagi. Dia busy dengan Myvi, dengan Ativa. So mungkin bulan 6, bulan 8 kot. Why Rexton and Tivoli tak masuk Malaysia? Oh, sorry. The brand Rexton sudah lama, sudah hilang Ya, GAC, GS3 lebih murah, tapi persepsi market masih tak boleh menerima brand baru. Okay, what's my opinion about Audi A8L? How's the quality compared to S400 and 7 series? All these question will be answered in the video in the next few days, Encik El Camino. So I don't want to spoil the mood lah. You take a look. Wait a few more days. HRV bila saya dah jawab. Tanya, Kelisa tahun 2022 ni bagus ke? Kelisa tahun 2022? Mana ada Kelisa? Jangan main-main. Okay, letak 70 down payment, harga kereta agak-agak interest paling tinggi berapa persen? Paling tinggi? Oh, saya tak tahulah. Saya punya interest ialah tahun lepas. Tahun lepas kita dapat paling tinggi saya rasa 2.8. Bukan paling rendah, paling tinggi. Paling rendah mungkin 2.38. 2.38. Okay, Life of Ian apakah pickup terbaik pasaran Malaysia? Faktor reliability, maintenance, comfort, power and safety. Antara Navara, Triton ataupun Ford, Ford punya servis mahal lah. Ford punya servis mahal. So antara Navara ataupun Triton lah. Hilux punya servis pun mahal tau. Tapi Hilux dia punya reliability bagus lah. Tapi tak ada comfort. Power ada, tak ada comfort. Isuzu bagus. Tapi beli yang 1.9 dia punya power kurang, tapi dia punya road tax pun murah sikit. So tak ada satu kereta yang bagus lah. Anda kena tengok dari segi apakah keperluan anda. Nak masuk off-road ke, nak masuk ladang ke, nak ambil barang-barang yang ringan ke. Avanza baru bila masuk, saya tak tahu. Tapi dalam tahun ni lah, saya rasa tahun ni. Kereta hatchback.
Oh, asking me to test drive a Tesla. Let me see if I can get my hands on one. Okey, kita jawab di sebelah I Love Melaka pula. Antara Mercedes C200 dan Passat R-Line, mana pilihan tuan? Encik Hamdan, jawapan dia senang saja, Passat R-Line. Okey, saya bagi satu jawapan saya. Kereta sedan yang paling best pernah saya bawa so far dari segi overall package ialah Volkswagen Passat R-Line. Okey, saya menggunakan kereta ini sebagai benchmark. Saya lawan dengan kereta-kereta yang pernah saya bawa. Kereta yang paling best saya pernah bawa S400 Hybrid Mercedes. Baru bawa minggu lepas. Volkswagen Passat menang. BMW 730 Li tahun 2011. Volkswagen Passat menang. Audi A8L. Yes, Audi A8L lebih berkuasa, lebih sedap, lebih besar. Tapi saya rasa dari segi handling, dari segi pengawalan kereta, dari segi talan suspensi, Volkswagen Passat R-Line menang. Kena ingat bukan Passat Elegance tau. Passat Elegance ialah 180 lebih ribu. Bukan kereta tu. Kereta yang 212,000. Passat R-Line. Sebenarnya Passat R-Line, saya dalam video saya kata dia lebih sedap daripada Volkswagen Arteon. Sebab Arteon dia akan terjongkit. Masa kita tekan minyak, dia akan terjongkit. Tapi Passat R-Line yang ni dia sangat sangat santai je dia jalan. Kau tekan minyak sekuat yang boleh, dia jalan level. Very nice. Very, very nice. Saya pernah bawa kereta BMW E90. Saya pernah bawa kereta BMW F10. Semua kalah. Yang menang ialah Volkswagen Passat R-Line. Kalau besok saya mimpi saya kena jackpot besar, saya akan beli kereta Volkswagen Passat R-Line kalau saya cari kereta sedan lah. Okey. Aku macam spokesperson Volkswagen tapi Volkswagen tak bagi aku kereta untuk bawa pun. Sedih. Okay, Mr. Mo. Do you agree Michelin tires the best on wet surface? So far so good lah. We have been using. I cannot tell you. I have not tested Pirelli. I have not tested some other tires, so I cannot give you a ultimate answer. I apologize, but Michelin is quite a good tire. Yeah. Thank you very much, Mr. Bostans. Arteon R bila nak masuk Malaysia? Tak tahulah. Saya rasa banyak kereta R takkan masuk Malaysia kecuali Golf R sahaja. Sebab orang Malaysia, nombor satu dia kedekut, nombor dua dia tak mampu. Kalau kita fikir kalau Arteon sudah 240 lebih ribu, kalau Arteon R berapa harga dia? 360 ribu? Macam saya pun tengah mimpi berangan-angan Volkswagen Tiguan R akan masuk kat Malaysia. Tak mungkin lah. Dia orang takkan masukkan kereta-kereta macam ni. Okey, saya jawab soalan di TikTok Okey, Hyundai Santa Fe second okey ke? Boleh tahan kereta Hyundai second boleh tahan. Mercedes Blue Tech Hybrid baloi tak second hand 85k. Okey. Inilah kereta hybrid. Dua kereta hybrid paling murah kat Malaysia ialah Toyota Camry Hybrid dan Mercedes Blue Tech Hybrid E300 yang diesel hybrid tu. Saya tak berani nak kata apa-apa tentang kereta-kereta yang macam ni lah. So bila dia orang harga dah murah, tapi Mercedes dia punya build quality bagus. Hanya dia punya sistem bateri. So saya tak tahu. Kalau anda boleh dapat cari seorang mekanik yang boleh beri kata putus bahawa dia boleh repair kereta ni dengan harga yang murah, so anda boleh belilah. Kenapa Mercedes Blue Tech Hybrid jatuh dari segi resale value? Sebab pernah viral satu bil orang yang tukar bateri untuk E300 Hybrid ni. Bateri dia dengan 2-3 barang lagi 120,000. Sebab tu semua orang takut, panik, semua jual kereta ni. Sebenarnya kereta ni okey juga, boleh tahan juga dalam market So please go and find a reliable mechanic who can give you a good estimate. Kalau bateri rosak, berapa harga dia? Sebelum anda beli, anda pergi cari mekanik, tanya betul-betul, bagi quotation. Kalau bateri rosak, berapa harga dia? Saya rasa bateri dia lebih kurang 60,000 lah, bukan 120,000. Takutkan orang je.
Okey, saya rasa dia akan masuk. Yang baru pun akan masuk Okey, lagi 5 minit kita akan tutup semua orang dah nak tidur dah dalam rumah ni. Saya kena tutup lampu. Saya tumpang saja, saya saya refugee kat rumah ni. Okey kawan-kawan, terima kasih banyak support. Yeah, correct Mr. Abostans. I don't think the Artian airline will come in. Okey, kereta used car bajet bawah 30,000. Boleh cari Toyota Vios Dugong. 32, 35 lah lebih kurang. So far kereta Vios Dugong, saya tengok saya punya jiran-jiran pakai sampai kereta cat terkopik semua, kereta masih boleh jalan lagi. So tak ada hal. Kenapa brand dari Amerika tak masuk ke Malaysia? GMC, Ram, Cadillac. Sorry. Tak ada orang yang berani bawa masuk pasal airline kalau ada all-wheel drive. Yes. Ada orang kata pasal airline lebih jimat minyak daripada Axia. Itu masa saya buat test drive, sila pergi tanya orang itu. Saya tak buat research saya tak tahu berapa dia punya fuel consumption. Saya dah lupa dah. Okey, Navara Pro 4X ke D-Max X Terrain, dah test drive dua-dua, masih tak tahu mana nak ambil. Untuk family dan kerja, kalau saya pilih Navara, sebab kalau ada family, ada budak-budak duduk kat belakang, lebih selesa duduk Navara. Saya pernah buat review duduk kat belakang. Pergi cari video yang itu. Tapi Isuzu D-Max saya tak pernah duduk kat belakang. Saya duduk depan, saya dah rasa dia punya gegaran. So saya kalau duduk belakang memang mabuk gila. So kalau dari segi resale value, mungkin Isuzu akan up tinggi sikit daripada Navara, tapi untuk kepentingan keluarga, abang harus beli Navara lah, Abang Nur Effendi Pickup truck kalau bawah 50,000 boleh belilah, 50-60,000 boleh beli mileage. Okey, recommend nak dapatkan recon car Toyota Wish. Saya tak recommend Toyota Wish lah, sebab Toyota Wish dalam second row dengan third row tak ada aircon. So bila dalam keadaan panas, budak-budak yang duduk kat belakang memang panas, mesti nangis. Macam kereta Alza sama. Lebih baik beli kereta seperti Exora yang baru, sebab kalau anda beli kereta Toyota Wish yang lama, Exora baru, setiap baris ada aircon. Kereta Exora dia punya handling boleh tahan juga. Boleh tahan juga. Hanya dia punya design lama sedikit lah. Lama sedikit. Kalau tak ada, bersabarlah. Tunggu Proton X80 dan Proton X90. Ataupun tunggu Alza yang baru, ataupun Avanza yang baru. Harga lebih kurang macam tu juga kan? Mr. Chong Hui, hello. Saya tinggal kat Malim. Ada plan nak test drive Ioniq 5? Ada, tapi tak begitu cepat. Saya YouTuber yang paling kecil sekali kat Malaysia. So kena tunggu masa kereta-kereta dah masuk showroom, baru member-member kat showroom akan call saya lah. Terima kasih banyak. Okay guys, let me answer a few more questions on this I Love Melaka channel, I Love Melaka Cars channel, dan saya akan kata selamat malam Lagi 2-3 minit saya habiskan soalan di sini. Okey, soalan dia ialah, kalau banyak buat kerja, macam mana nak apply loan? Guna anda punya bank statement lah. Setiap pendapatan yang anda ada, masukkan dalam bank secara konsisten setiap bulan. Mungkin setiap 10 hari bulan, 15 hari bulan, masukkan duit dalam bank dulu, lepas tu boleh keluarkan. So kalau lepas 3 bulan ataupun 6 bulan, anda boleh tunjukkan rekod yang konsisten, anda boleh guna bank statement untuk minta loan. So bank akan bagilah sebab konsisten kan. Pendapatan masuk konsisten walaupun tak ada payslip. Jaden, I will try to what do you call that, to get a test drive for Tesla. I also want to test how good is the Tesla. XC60 bukan kereta yang banyak problem, tapi XC60 resale value problem kena ingat. Mana baloi, Vios Spec G atau E?
JEG. Dua-dua boleh lah, dua-dua boleh. G ialah spek paling tinggi, E ialah spek tengah, dua-dua okey. Encik Haidison Joses. Halo Mr. Kovidik, apa khabar? Lama tak jumpa Kau tak komen video aku pun Baloi ke beli Alphard yang berusia lebih ke kereta lah. Kalau orang yang lenjan kereta habis lah. Semua kereta sama. Encik Nibong tebal Sedap tak bawa Aktiva? Sedap. Saya pernah lari cepat. Jangan main-main. Congratulations Mr. Mesha Praline. Do you enjoy your car? Is your Navara Pro 4X black in color? I love the black color. Another 33k subscriber to hit 100k. Okay, if every one of my subscriber ask the person on the left and on the right to subscribe, tomorrow I hit already 100,000. Thank you very much. Okay, Kia Sportage 20k and below. That must be a very old Kia Sportage Encik Aduan Awam. So mungkin tidaklah. Tapi kalau anda betul-betul suka kereta yang itu, boleh cari spare part, ada kawan yang boleh repair, boleh beli. Kenapa Renault jarang sale? Sebab kereta dia tak berapa minat nak jual dah. Sekarang kereta Renault semua dia buat subscription. Sebab tu dia tak nak jual kereta, dia subscription. Lepas 2-3 tahun dia akan jual macam kereta pre-owned lah. Macam hari tu kan, Renault Captur. Okay everybody, thank you very much. Terima kasih kerana bersama kami selama 1 jam lebih. Saya masuk main-main dah cakap sampai 1 jam lebih. So good night, please press the like, please press the share button. If you have friends on the left, on the right, please take their handphone, go to I Love Melaka Cars, click subscribe, watch the video for 30 seconds, press like and then go to I Love Melaka, press like and press subscribe lah. Terima kasih banyak-banyak, thank you for your help. Saya akan ikhtiarkan t-shirt dengan cepat. So kita jumpa lagi, jangan lupa tekan like, share, subscribe. Bye bye, selamat malam, terima kasih banyak-banyak kawan-kawan. Thank you very much for your time and for being with us. I really enjoyed having this chat and this live. See you again. Good night, have a good weekend. Bye bye. Bye bye everybody. Okay, bye bye. Bye bye.